Hai, Assalamualaikum. Selamat pagi. So, kita semua di Saudagar Mas kena verify email masing-masing dalam sistem VO. Okay. So, kepada yang ada masalah dengan email address, okay, mungkin tak boleh buka. Okay, email tak dapat, tak tahu pakai email mana. Okay, so tak perlu susah-susah. Create je email baru dan letakkan email itu dalam handphone. Okay, so saya nak tunjukkan cara nak set up email baru dan email tu akan ada dalam handphone supaya mudah untuk kita verify email kita. Okay, jom kita buat sama-sama. Mula-mula, cari ikon Gmail di dalam handphone masing-masing. So mesti ada akaun Gmail dalam akaun masing-masing. Macam saya ni nampak ni akaun Gmail. Okey. Kita kliklah Gmail tu. Okey, so di bahagian atas Gmail nampak tak ada ikon di sebelah kanan gambar saya tu kan. So kalau dekat anda pun ada ikon tapi mungkin dia huruf. Dia tak ada gambar kalau tak letak gambar. So saya dah letak gambar. Klik je ikon sebelah kanan atas tu yang bulat tu. Okay. So dia akan keluar menu. So pilihlah menu add another account. Klik add another account. Okay. So sekarang ni kita nak set up email baru. So anda boleh pilihlah nak pakai Google ke Yahoo ke. Okay. Tapi paling mudah pakailah Google. Klik Google. Okay, so kalau Google ni maknanya kita nak create Gmail lah. Okay, so mesti akan keluar confirm pin. Siapa yang pakai cap jari tu, pakailah cap jari. Okay, macam saya pakai pin. Okay, so saya akan masukkan security pin saya. Okay, so keluar menu yang anda nampak dekat skrin ni. Pilih menu create account. Klik create account. Okay, boleh pilih my personal use ataupun for work or my business. Okay, so saya klik untuk my business lah. Okay, so sekarang ni kita dah nak mula set up email yang baru. Masukkanlah nama anda. Okay, ni saya masukkan. Mestilah masuk nama saya kan. Okay, caranya mudah je. Okay. Taklah susah sangat. Kalau tak pandai nanti minta tolong anak rujuk video ni buatkan. Okay, untuk anda mesti boleh punya. Okay, dah isi nama, tekan next. So dia keluar kita punya tarikh lahir. Masuklah tarikh lahir. Janganlah malu-malu masukkan tarikh lahir masing-masing. Okay, so tahu pula birthday saya. Sudah tahu tarikh lahir saya, jangan lupa bagi hadiah. Saya gurau je. Okay, lepas tu gender, masuklah female, male. Okay, so saya akan pilih male. Ni untuk lelaki. Kalau female untuk perempuan. Okay, tekan next. So anda boleh pilih lah email address mana yang anda nak pakai. Yang ni dia dah bagi cadangan. So boleh guna cadangan yang ada ataupun boleh create email address baru. Okay. So saya nak pilih yang sedia ada lah, senang. Saya klik je hafizabuzarid@gmail.com. So tekan next lagi. Okay. So yang ni disuruh kita create password kita lah. So anda boleh create password ni. Password dia sama macam password yang kita buat di Saudagar Mas. Mesti ada huruf besar, mesti ada nombor, mesti ada simbol. Okay, terpulang lah pada masing-masing nak buat macam mana. So saya akan buat password saya sendiri. Okay, saya buat senang je lah. A, B, C, D. Okay, 1, 2, 3, 4. Okay, lepas tu saya letakkan lagi, simbol A, B, C, D, simbol 1, 2, 3, 4. Jom kita cuba tengok lepas ke tidak. Kita tekan next. Okay, maknanya lepas lah. Okay, so sampai ke part ni anda hanya perlu boleh skip. Okay, ataupun tekan yes, I'm in. Okay, kalau boleh kita tekan lah yes, I'm in. So bermakna dia nak proses lah, nak set up email baru. Okay, so kita tekan next lagi. Lepas tu dia ada keluar agreement term and condition. Okay, tekan I agree. Okay, so tunggu dia sedang proses. Okay, so tunggu sekejap. So bermakna email baru tu dah ada. Okay, so kalau kita tekan balik dekat ikon yang bulat tu.
Okey, anda nampak tak? Ini email baru. So anda kliklah dekat email baru anda tu. Dia ada keluar address kan, macam saya tadi email baru saya hafizabuzarin@gmail.com. So saya klik. So bermakna inilah email baru kita. Okey, anda dah ada email baru dalam handphone. Selepas tu anda kena buat apa? Verify lah anda punya email dalam VO tadi. Pergi balik dekat VO. Okey. Supaya kita boleh verify email kita. So tekan dashboard lah. Tadi salah tu. So tekan dashboard anda. Anda punya icon untuk masuk ke VO. So dia keluar untuk verify now kan. Okey. So dekat bahagian email tu kita tukarlah. Kita tukarlah masuk email baru tadi. So apa email baru saya tadi? Hafiz. Okey. Abu Zahrin. Okey. @gmail.com. Kita masukkan je. Ikut yang pasti dia betul. Jangan salah eh. Kalau tak boleh double check lah @gmail. Tu terlupa tu @gmail.com. Jangan lupa .com. Kalau tak nanti dia tak lepas. Okey, so kita boleh double check balik. Betul ke? Tekan balik yang dekat ikon yang bulat ni. Saya tekan dekat H ni untuk confirmkan email saya lah. hafizabuzahrin@gmail.com. Okey, dah betul dah. So kita pergi balik dekat verify email. Dah betul hafizabuzahrin@gmail.com. Apa lagi? Cepat-cepatlah tekan verify tu. Okey. Klik verify. Okey. Lepas tu confirm. Bermakna dia suruh kita check dekat dalam email punya inbox. So pergi balik dekat email kita, pergi dekat inbox. Okay. So anda akan nampak, refresh kejap. Kena refresh eh. Nampak tu email Saudagar Mas dah masuk. So kliklah email Saudagar Mas tu. Bila kita klik, dia keluar ni. And then kita klik to verify now. Yang butang berwarna kuning. Klik sekarang. Okay. Dah boleh masuk ke dalam sistem. Bermakna ini email dah di verify. Senang ke senang? Okay. So setiap perubahan itu adalah untuk menambah baik. Okay. Untuk kebaikan. So bila kita buat perubahan, bermakna kita nak mencari lebih kebaikan. So satu syarikat yang yang ada penambahan kebaikannya, itu adalah satu syarikat yang akan berkembang di masa di masa-masa akan datang. Okey, sebab kita akan ikut peredaran zaman dan insya-Allah okey, segala perubahan ini untuk membawa kebaikan kepada semua ahli Saudagar Mas dan insya-Allah untuk platform Saudagar Mas dan Permata Syamrahat. So ingat emas, ingat Saudagar Mas. Dah pun siap, selamat mencuba. Assalamualaikum.